back to my channel. Jadi hari ni aku dah lama kan tak buat review kan. Alamak. Sabar Sana, bergegak. Alright. So memandangkan, alah kereta ni gelabah lah. So memandangkan aku dah lama tak buat review. Aku nak review aiskrim unik. Aku tak tahu lah unik ke tak unik ke untuk korang lah. Tapi untuk aku unik lah. Macam pelik sikit lah. Like kenapa nak makan aiskrim macam ni? Kan? Kenapa ada orang memilih untuk nak makan aiskrim yang macam ni? Jadi aku macam Should I try? So aku cuba. So polis jangan tengok saya. So sekarang ni aku nak try aiskrim ubat batuk. So jom kita cuba aiskrim ubat batuk. Jadi sekarang ni aku nak on the way ke Inside Scoop. Hari ni diorang akan launching 29 Julai. Diorang akan launching aiskrim yang berperasa ubat batuk tu. So memenangkan Zain Malik. Nama anak aku Zain Falik. Tapi Zain Malik suka makan ubat batuk ni ya. Jadi aku nak try apa yang best kecil. Padahal kecil-kecil aku makan juga ubat batuk tu. Like semua Asian. Aku rasa Asian kot. Is it Asian? Aku rasa semua lah kot. Kau semua orang kot pernah try ubat batuk ni. Ubat batuk yang ni. Yang ni. Kisah anak diberi ubat cabut lari. Ubat batuk cap ibu dan anak ibu beri. Anak minum ubat batuk yang diberi. Dirumus dari 15 herba dan madu asli. Cap ibu dan anak rumusan ubat batuk semula jadi. Aku nak try ubat batuk ni. Sejam kita pergi My Town untuk mencari Inside Scoop. Okay guys, so memandangkan aku dah pergi kat TRX, aku dah pergi My Town. Dua-dua outlet tu tak jual lagi. So aku order melalui Grab. And then sekarang ni aku tengah tunggu Grab untuk sampai ke sini. Penat pergi dua mall ya. Semata-mata nak try aiskrim yang pelik ni. So tak apa, kita tunggu. Okay, Grab is on the way. Oh my god guys, dah ada. Aku order Grab ya, semata-mata. Wow, tak ada. Inilah dia Pepakwa. Aku tak tahulah benda kan ejaan dia, tapi dia aiskrim batuk lah. Aduh, tak ada sudu lah. Sabar Sana, aku ambil sudu. Harga dia gedebak RM45. So apa, kita try. You do bau. Sekejap, apa mak kau? Bau macam wak batuk weh. Rupa dia macam ni. Ini rupa dia. Guys! Okay. Rasa dia rasa vanila. Tapi bau dia bau ubat batuk. Kau faham tak? Rupa dia macam vanila je guys. Seriously, rupa dia macam rupa vanila je. Tapi ada bau batuk. So adakah aku akan tak batuk lepas ni? Aiskrim vanila. Tapi ada bau batuk. Tapi aku tak sure sama ada orang letak ubat batuk betul ke tak betul ke dalam ni.
RM45 bye. Beli ni. Nak rasa punya pasal. Tapi lama-lama makan, hilang pula rasa ubat batuknya. Ubat batuk dia. Rasa okay, ni yang betul-betul rasa tak sedap. Ni ada ubat batuk kat tepi-tepi tak, memang tak sedap. Tapi kalau yang tepi-tepi dia ni, kalau yang tak ada ubat batuk dia ni, vanila sedap. Inside scoop kot mestilah vanila sedap kan. Tapi yang ada ubat batuk ni betul-betul buat aku mual weh. Yang ada ubat batuk ni betul-betul buat aku mual weh. Aku tak nak aduh. Tak nak makan ni. Tak nak habiskan ni. Overall aku nak cakap vanila sedap. Vanila sedap. Tapi bila kau kena yang part yang ada ubat batuk tu, memang betul-betul rasa ubat batuk je. Tapi aku tak sure sama ada ni ubat batuk betul ataupun diorang imitate, tiru rasa ubat batuk ni ke, tak pasti. Tapi memang rasa ubat batuk guys. Bila terkena kat tekak korang yang part ubat batuk tu, memang aku bagi kalau korang batuk, korang nak sihat, korang belilah aiskrim ni. Tapi kalau korang sihat, korang tak batuk, korang nak makan aiskrim ni, tak payah sis, tak sedap. Lebih baik kau makan ubat batuk biasa tu je. Kau teguk, tak payah nak beraskim-askim sangat lah. Tapi unik. Aku rasa Zain Malik ni suka makan aiskrim ni kan. Zain Malik, you nak tak share dengan I makan aiskrim ni? Oh, batuk favourite you kan. Itu je aku nak review kali ni. Overall aku bagi 3/10. Tak sedap guys. So itu je for this week. Thank you for watching. Bye. Okay, subscribe ni dah lepas tengah jam makan aiskrim tu. Memang rasa mual guys. Sekarang aku rasa macam nak muntah, beri kepala. And then aku sendawa bahu buat batuk. Menyesal je makan je. Menyesal. Okay guys, don't forget to like, subscribe and turn on the notification button. Sini, mana-mana just subscribe, okay?